Selanjutnya saya persilakan yang berhormat Pasir Mas Terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih uh, Datuk Seri Tuan Pengurusi Tuan Lomot Pengurusi Batu tadi Batu, batu. batu. batu lumut. Silakan yang berhormat Ya Okey Lumut Sabah Kerajaan telah pun memperingkatkan perbelanjaan pembangunan yang agak tinggi sebanyak 31 juta ringgit Malaysia daripada jumlah 335 juta ringgit Malaysia kepada 356 juta. Tetapi perbelanjaan pengurusan telah berkurang sebanyak 6 juta. Jadi soalan saya adakah apakah penjelasan di sebalik perbelanjaan mengurus yang berkurang ini adakah terdapat pengurangan dari sudut bilangan kaki tangan atau bagaimana? Saya merujuk kepada emulumen kaki tangan kontrak Merujuk kepada butiran ini, dianggarkan emolumen kakitangan kontrak telah berkurangan agak banyak daripada 1.124 juta pada tahun 2020 kepada 381 ribu pada tahun 2021. Persoalan saya, Datuk Tuan Pengurusi, adakah pengurangan ini berlaku kerana penghabisan kontrak kakitangan sedia ada ataupun kerana mereka diberhentikan? Siapakah kakitangan kontrak yang dimaksudkan dan kementerian boleh pada cadangan saya, kementerian boleh menambah peluang pekerjaan kepada secara kontrak? bagi membantu graduan semasa mendapatkan ruang pekerjaan di bahagian uh, di mana-mana bahagian di bawah kementerian. Secara keseluruhan bagi butiran 020000 penggalan keusahawanan mendapat penambahan peruntukan daripada 54.2 juta kepada 58.18 juta. Saya ucapkan tahniah cuma persoalan saya, pertambahan dilihat pada butiran 05000 bertajuk one off di mana belanjaan ini dikhususkan 760,000 untuk butiran 050100 iaitu menaik taraf pusat pemulihan bencana. Perkara ini tidak diberikan ketika perbelanjaan uh, tahun 2020. Persoalan saya, kenapa peruntukan bagi pusat pemulihan bencana diletakkan di bawah Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi? Apakah bidang tugas dan maksud pusat pemulihan bencana ini? Berapa pusat pemulihan bencana yang diberikan taraf dengan perbelanjaan RM750,000 Malaysia tersebut? Pengurusan koperasi butiran 030000 di samping penambahan dan dilihat yang dilihat dalam peruntukan berkaitan kesawanan merujuk butiran 03000 peruntukan berkaitan pembangunan koperasi dilihat berkurangan daripada 10125 juta kepada 898 juta. Persoalan saya kenapakah peruntukan dikurangkan khususnya bagi Suruhanjaya Koperasi Malaysia SKM dan Institut Koperasi Malaysia IKM dan saya kita membaca kenyataan daripada SKM yang agak bimbang dengan pengurangan ini selepas daripada pembentangan belanjawan di peringkat dasar tempoh hari. Jadi saya mengambil peluang di peringkat jawatan kuasa supaya pihak kementerian dapat memberikan sedikit penjelasan. Dan dengan perubahan akta baru-baru ini, berapakah bilangan koperasi baru yang disasarkan oleh kerajaan untuk ditubuhkan pada tahun 2021? Saya juga mencadangkan agar dana khas yang betul-betul uh, yang betul-betul dikhususkan diperuntukkan oleh kerajaan untuk penubuhan dan pengoperasian koperasi yang dianggotai oleh OKU. Hadir Pengerusi, saya mengambil kesempatan hari ini 3 Disember 2020 Hari OKU Sedunia, saya mengucapkan selamat menyambut Hari OKU Sedunia kepada seluruh rakyat Malaysia dan seluruh uh, seluruh kita yang prihatin terhadap nasib orang kurang upaya yang merupakan sebahagian daripada kita yang perlu untuk kita santuni. Penelitian pertambahan baru peruntukan bangunan uh, di bawah uh, KP di bawah Kementerian ini di mana kita melihat uh, jumlah kos yang diletakkan untuk pelan induk pelan induk uh, di bawah uh, pelan induk ialah 70 juta dan pada tahun 2021 ialah 88 juta. Kenapa kos ini dilihat begitu besar dan apakah impak yang diharapkan dengan peruntukan besar tersebut? Di samping itu juga pemantauan dan penilaian pembangunan PKS mendapat peruntukan 4 juta dan Institut Usahawan Negara mendapat peruntukan 45 juta, 45 juta. Saya ucapkan tahniah tetapi dalam masa yang sama saya juga memohon uh, mem kepada pihak kementerian berapakah jumlah yang boleh kita allocate ataupun kita boleh khususkan kepada usahawan belia yang baru memulakan kerana kita tahu bahawa dalam situasi wabak pandemik COVID-19 ini di mana ramai pekerja terpaksa berhentikan dan graduan yang baru grad daripada universiti juga tidak mendapat tempat di alam pekerjaan mereka hanya punya satu jalan sahaja iaitu memulakan perniagaan. So bagaimanakah inisiatif yang telah dibuat oleh kementerian untuk mengkhususkan kepada usahawan-usahawan yang baru sahaja memulakan perniagaan ini apakah sebanyak manakah dana yang diberikan kepada mereka dan bagaimanakah mereka boleh menerima manfaat daripada peruntukan yang diperuntukkan di bawah kementerian ini. Sekian, terima kasih.